Okay, gonna snipe. Ay, him not. Oh shit, meron sa nyawa ko. Back up. Ikut lubang sih aku. Aja, dua orang sih jaga tempat garang itu. Bos, kita tahan cepat. Oh shit. Ah, shit. Mau aku bertempat. Kalau itu gil. Wih, kira-kira, wrong plane. Ya, banyak dorang nom tu bukit. Ah, anjing. Berhabis kita buat lubang ni. Balik. Ay, shit, kena snipe siya. Sino puno ko? Ano, runting ko sa ketiga. Oo, kita yun eh. Oh shit, kena snipe siya, nampak ya. Dapat. Open lagi. Open. Oh,
Saya dulu nampak kau sini. Ih, shit. Shit, dulu nampak kau.